Imam Bilal Siap <tuh> Semua sahabat-sahabat sekalian nampak sedih-sedih Sedih-sedih Saya tak boleh balik ayah ke macam mana <tuh> ha. Atau sedih balik letih Naik kereta, jam hmm. Lebih kurang balik muka ya, anak -anak. Ha banyak ayat. Hmm. Naik kapal terbang kalau pergi Mekah, 9 jam atau 8 jam setengah. Kalau orang nak balik Kelantan tu, lebih daripada balik pergi Mekah. Hmm. Tapi pun apa <coughs> yang Allah beri kepada kita ni amat. Letih, semua ni ni'mat. Lebih-lebih lagi ni'mat Allah beri kita dapat datang awal. Dapat kita hayati jemaat ini sebagai hari raya Sayyidul Ayyam. Raya mingguan bagi orang Islam. Yang dalam sebuah hadis Rasulullah SAW menyebutkan yang kita selalu duduk baca hadis malaikat catat orang yang mari awal orang yang mari awal malaikat-malaikat dia tunggu segala pintu nak masuk buat semayang yeah. tulis nama dia bila mana khatib naik atas membar malaikat pun tutup buku kita ni orang yang Alhamdulillah dapat awal dan ha. sebuah hadis yang masuk lebih kurang lor, yang ada di sana saya masih ingat guru oh, saya menceritakan di bulan syawal ini dia baca hadis tu saya pun tak ingat hadis tu ingat sikit-sikit apa yang disebutkan bila mana Jumaat kita buat persiapan awal, mubakir awal-awal bangun semayang, bangun mandi, mandi hari jumaat, mandi hari jumaat sunat. Malah ada pendapat yang kalau tak kuat pun pendapat kecil-kecil mengatakan wajib mandi hari jumaat mandi wajib tu lain lah. Ha, ini mandi sunat. Tapi jomhur pendapat kita pegang sunat. Maknanya ada yang pokok-pokok sunat tu dia wajibkan diri dia. Ha, ha. perkara tu perkara besar. ha. Sebab hari Jumaat ini dikira sebagai hari raya juga. Mandi dan dia datang awal untuk melaksanakan solat jemaat. Tapi bukan boleh semaya jemaat sebelum waktu zuhur. Oh, nah, cuma mari awal. Nah, ya. mari awal. Ya. Dipenuhi dengan zikir dan dia tidak melakukan perkara-perkara yang lara disebutkan itu. Tak adalah main, Duk main game dalam apa, telefon. Duk cicit dalam telefon. Seolah-olah dia berpuasa satu tahun. Puasa satu tahun. Ini sama dengan hadis yang selalu dibaca. Man sama ramadana imanan. Man sama ramadana thumma tba'ahu sitan min syawal kana kasyam ad-dahan orang yang puasa Ramadan alhamdulillah kita dah puasa sebulan Ramadan sebulan ni kadang 29 kadang 30 tahun ni kita 29 dah nampak anak bulan dia macam bulan apa bulan Syamsiah lah juga. Ada sebulan 30, ada bulan 31. Tapi bulan dalam bulan dalam Qamariah ni, bulan kita Islam mengambil kira bulan Qamariah, ada sebulan 29, ada sebulan 30. Selalu macam itulah. Ha. Kan Kalau ikut hisap dan ikut tengok anak bulan pun kadang, kadang kalau kita tengok tak nampak bulan dah ada kita cukupkan 30 kalau bulan akan datang dia bulan itu lebih matang lagi dia kita dah nak kita dah nampak maknanya 29 dah nampak selalunya tengok anak bulan 29 bulan Syaban Uh, dulu kita tengok anak bulan, tengok anak bulan Syakban, tak nampak. Sebab dia tak cukup. Di segi uh, umur anak bulan itu ada perkiraan. Maka bulan, bulan Ramadan baru ni, 29 bulan kita tengok, dah cukup. Begitulah juga lah. Apa? dalam bulan apa bulan syamsiah dan syamsiah kita duk bilang ni ya. ha, lah. Tiap tiap, tiap tiap satu, ha, sebilang, tiap tiap ha, satu, tiap satu. Sembilang tu lah. Ini kita pakai tengok anak bulan. Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Puasa bila nampak anak bulan. Tak ha, nampak anak bulan, terus cukupkan bulan sebelum itu. <tuh> tengok anak bulan syawal, kalau tak nampak, cukupkan. Baru ni nampak Alhamdulillah. Ha, Sabah ada beberapa tempat nampak. <tuh> Jadi hadis yang menyebutkan kita mari hari Jumaat ni awal buat persiapan mandi dan kita mari dengan penuh khusyuk kepada Allah SWT nak cari reda Allah ha, elak daripada perkara-perkara larak bukan mari duduk semang temutu tak ada motor pun sini. Ha. Sengah tempat tu dia pergi duk tema tema tu lah. Tuk bila komat pun dia kata. Baru. Nak? Tu, tuk, tuk, bila adhan. Baru adhan dia kata. Itu nak baca khutbah. Eh lambat sini orang baca khutbah. Oh, baca khutbah dulu. Dia dia buat pekah perang lah. Orang. Orang yang tak buat perkara-perkara lara, dia mari awal, dia buat persiapan awal. Seolah-olah dia ini puasa sepanjang tahun. Besar. Alhamdulillah. Allah beri ni'mat ini kepada kita. Hmm. Kita baru keluar daripada bulan tarbiah, bulan syawal kita masuk. Bulan syawal ini, kalau kita buka kitab-kitab, tengok dikenali sebagai bulan kejayaan, bulan berjaya. Sebab itu nampak tuan-tuan semangat-semangat belakang Sebab baru keluar daripada bulan Ramadan. Bulan pertempuran bulan Ramadan ni tuan-tuan. Kita berjuang dengan nafsu kita. Anak. Orang yang keluar daripada bulan Ramadan dengan penuh perjuangan, nafsu dia, nafsu yang telah ditundukkan ulama-ulama kita telah melihat nafsu itu kepada beberapa peringkat. Jadi proses Ramadan itu proses kita nak bentuk nafsu, nak, nak tingkatkan nafsu daripada nafsu amarah Inna nafs la amaratun bisu. Nafsu ni peringkat asalnya dia nak ajak kita kepada perkara-perkara yang asu, perkara yang tak baik. Imam Ghazali telah meletakkan ada tujuh nafsu. Jadi puasa Imam Ghazali huraikan ada puasa awam, ada puasa khusus, ada khususul khusus. Ya. Nampak jelas dihuraikan bagaimana proses untuk nak bentuk nafsu kita. Sampai paling tidak pun nafsu mutmainnah. Ya. Yang Allah SWT panggil Allah beri penghormatan. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyakan marziyah. Fadakhuli fi ibadi. Wadakhuli jannati. InsyaAllah. Itu nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah ni selepas daripada nafsu. Uh, يا مولا نفس أمارة نفس اللوامة نفس الملهمة نفس المطمئنة تدنى إلى جلة نفس راضية مرضية نفس الكاملة untuk para nabi-nabi ambiya dan sebagainya diuraikan oleh Muazali Rahman kita kalau sampai nafsul mutmainnah pun masya-Allah yang Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran yang Allah panggil penghuni-penghuni syurga dah anak, anak. Balik kepada Allah dalam keadaan reda dah anak, anak. Itulah dalam Ramadan ini, ini dikaitkan dengan nafsu kita duk minta apa yang kita minta. Yang jadi sunnah Nabi SAW ajar kita nak minta supaya Allah reda. Allahumma inna nas'alka ridhaaka wal jannah. Ini yang kita minta. Ya Allah, redhaakanlah kepada kami syurga. Tak adalah yang lebih besar. Setelah kita tinggal dunia ini, syurga lah yang kita nak kejar. Nah, inilah tempat hakiki, tempat tinggal kita yang sebenarnya. Hidupan hakikinya ialah Hidupan bahagia ialah hidupan syurga. Tak boleh nak bayanglah kita lah. Bila mana Allah SWT panggil orang-orang oh, yang dah tingkatkan nafsu dia. Ya ayat Tuhan, nafsu mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Orang yang dah tingkat nafsu dia, dia dah lawan nafsu dia, taklah nafsu dia ni nak nak ajak kepada amarah bisu ana tetapi eh, dia ajak nafsu dia kepada keretaan Allah Subhanahu wa taala Dia menggunakan nafsu dia kepada perkara-perkara yang Allah SWT reba. Anak. Dia nafsu ni macam marah ana. Dia tidaklah marah perkara-perkara yang ikut suka hati dia. Dia ikut apa yang Allah SWT suruh marah, dia marah. Allah suruh suka, dia suka. Anak. Allah SWT suruh benci, dia benci. Anak. Ini orang-orang yang nafsu. Nafsul mutmainah. Allah suruh dia mari masjid awal, dia mari masjid awal. Duduk dalam masjid tenang, ada. Mutwa inna ni sebenarnya tenang. Ada. Dia apa kita hurai selalu sakinah tenang sukun sakinah ni maknanya damai tenteram dalam bahasa Arab Uh, sukun ni mati. Yeah. Orang mati mana bergerak. Uh, orang yang asyakinah ni orang yang duduk tenang. Uh, tak bergerak. Tak keluh kesah. Sakinah ni makna tenang lawan dengan uh, keluh kesah. Ataupun gelisah. Ini bahasa Melayu. Gelisah. Orang yang geli mana mana boleh duduk senyap kita nak jolok tangan duduk jauh 2 3 meter lagi jolok tangan ni dah ada dia nak nak kena perut ni ada dia elak ke kanan ha. orang kalau lompat sana lompat sini itu orang yang memang sah lah dia geli cari ha. 10 kali naik alaman dah dia. ha. itu sah lah geli ha. kena proses supaya jadi mutmainnah mutmainnah ni as-sakinah ha. tenang Orang yang nafsu yang dah proses supaya dia menjadi nafsu yang nak bawa kepada apa yang dikehendaki oleh Allah. Apa yang Allah nak, dia suka. Dia suka buat apa yang Allah suka. Dia benci apa yang Allah SWT suka benci. Maka orang ini dijanjikan dengan syurga fadakhuli fi ibadi wadakhuli jannati sama-samalah dengan hamba-hamba yang masuk syurga jadi bulan syawal ini bulan yang merupakan kemenangan kemenangan kita menundukkan nafsu kita dengan amalan-amalan kita ingat balik dalam bulan syawal bagaimana kita tundukkan nafsu makan kita nafsu makan siang hari yang walaupun dibulihkan bulan biasa tapi bulan Ramadan Allah Subhanahu taala perintahkan kita puasa kutiba alaikumus siyam maka kita puasa kalau nak makan pun siapa nak tahu masuk di rumah seorang-seorang isteri pun pergi kerja goreng telur sebiji makan tak ada siapa tahu tapi kerana kita nak lawan dengan nafsu kita ringin tengok orang jual dah puasa pun pakai dah jual lah air balang beli cekang beli sebung kuih tak ada kereta makan di parking siapa nak tahu lah. tapi kita lawan kita dah menang kita menang malam-malam kalau ikut nafsu nak tidur ya apabila dah makan kenyang kena lei cekang 3 4 jenis tapi kita lawan nak semayang Berjamaah, ramai yang menang Lawan Semayang, dekat-dekat jamaah Fardu saja kita boleh Berjamaah, sunat taraweh Kita lawan lagi nak. Ya, Iblis memang nak. Kalau nak buat 20 tu, Dia kata kita buat 8 sudah nak. Kita lawan 20 orang sekarang tu dia mari pula. Kita semayang witi di rumah lah. Iblis dia mari cucu. Kita lawan semayang. Sama-sama dengan imam. Kita dah berjaya. Kita berjaya menundukkan nafsu kita itu. Anak. Jangan masuk syawal ini. Kita dah kalah pula. Sebab bulan syawal ini. Bulan yang dikenali sebagai bulan kemenangan. Kemenangan. Kita buka kitab-kitab disebut oleh mak kita menang. Dan bulan inilah Allah SWT beri beberapa kemenangan. kalau orang suka tengok sejarah ni, tengoklah sejarah bagaimana berjayanya bagi Rasulullah SAW mengawal orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi Madinah. Orang Yahudi bukan sekarang aja Dia dia uh, melanggar perjanjian-perjanjian dia piagam Madinah yang cukup comel lah, uh, Rasulullah SAW uh, dan sahabat-sahabat <coughs> di mana orang Madinah ini dah bentuk daulah Madinah negara Islam kanak? maka ada perjanjian-perjanjian dengan orang-orang Yahudi Bani Qunayqa antaranya dan pada Nazir. Bani Kunaika ni ribuan orang mereka dan mereka memang terpengaruh di di Bani Dah di Madinah ni Bani ni. Dan kejayaan yang telah ditunjukkan mereka telah dihalau oleh kerana mereka ini melanggar piagam Madinah. Kalau orang yang minat baca sejarah dan kita kena minat baca sejarahnya mereka dihalau. Baitan mereka berdendam yang terbentuknya peperangan khandak. Itu angkara Bani Khuneka. Dia himpun seluruh. apa Dia kempen orang yang memusuhi Islam. Termasuklah apa yang memusuhi Islam ialah orang Quraisy Mekah. Ha, yang mana mereka mereka kalah dalam peperangan badan dalam bulan Ramadhan. Sebab bulan Ramadhan itu juga dikenali sebagai bulan kejayaan. Jadi Allah Subhanahu Taala beri kepada umat Islam ini kekuatan menundukkan bani kenaqah yang tak berapa selesa berada bawah pemerintahan Islam. Ini dipimpin oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan piagam Madinah. Dia ingat dulu siapa yang urai piagam Madinah ni macam dengan rukun negara mereka duduk, mereka buat kacau dalam negara. Tak ada keluhuran perlembagaan, tak ada kesopanan dan kesusilaan wallahu alam ah dia urai. Sedap juga urai tu. mata masa apa? Kursus BTN. Allah malam. Tapi bulan ini merupakan bulan kejayaan. Malah perangan Uhud. Perangan Uhud. Dia mengatakan dia perangan Uhud ini. Kalau kita baca dalam sejarah berhati-hati Sejarah menyebutkan bahawa umat Islam kalah. Kalau kita pergi ke Mekah perlu kita baca tentang apa sejarah bagaimana kemenangan yang telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam peperangan Uhud ni. Peperangan Uhud ni peperangan yang rata-rata disebutkan bahawa umat Islam apa diserang oleh tentera-tentera Quraisy kerana mereka kalah besar dalam peperangan Badar. Perang Badar ini berlaku uh, ada pendapat yang kuat mengatakan tahun 2 Hijrah. Uh. Perangan Uhud setahun selepas daripada itu. Uh. Mereka mari dengan bala tenteranya. Perang uh. Badar ini mereka uh, kalau kira-kira tak berapa persiapan secara mana sebab apa ini mai lalu ikut itu laluan badar itu daripada Mekah nak ke ke Syam laluan itu maka mereka lalu badar ini memang dekat dengan Madinah orang Madinah mereka bawa apa orang-orang Mekah ini dia bawa harta-harta yang mereka berdagang di Syam ada mengatakan bahawa harta-harta itu termasuklah harta-harta yang Bila mana orang-orang Islam, orang muhajirin tinggal Mekah Mereka halang untuk bawa Harta-harta mereka anak. Dan inilah peluang untuk nak ambil balik harta-harta yang mereka bawa Itu harta-harta umat Islam entaranya Tapi mereka apabila Masa tu Abu Sufyan mungkin. Abu Sufyan dengan orang Quraish yang dapat balik dan mengumpul tentera itu yang mari kepada yang lebih daripada seribu orang. Orang Islam hanya 313 orang sahaja. Tapi mereka Abu Jahal telah dibunuh dalam perang badar. Jahal ni kira orang kuat mereka oleh kerana terbunuhnya Abu Jahal dan sebagainya mereka memang nak tuntut bela. Jadi peperangan Uhud itu bukan peperangan yang cukup persiapan daripada orang-orang orang, -orang. orang, -orang Quraisy. Tapi Allah Subhanahu Ta'ala peringkat awal tu kalau kita baca sejarah-sejarah tu nampak macam orang Islam kena teruk. Memang ramai syuhada anak. Dapat mengatakan lebih daripada 60 orang yang syahid. Itu yang kalau kita pergi ke medan syuhada Uhud Hamzah. Oh Allah. syuhada. Tapi bukan Islam itu nilai dengan ramai yang terbunuh maka kalah tidak tidak ada istilah kalah dalam peperangan dalam melawan musuh ya tuan-tuan yang dihormati Allah sekalian jadi bulan bulan Syawal ini muka bulan yang merupakan bulan kemenangan dan bulan yang kita nak pastikan istiqamah itulah dalam apa khutbah kita tengok khutbah hari ini dihubungkan dengan bulan istiqamah Yang mengajar kita perkara yang cukup penting istiqamah ni maknanya terus menerus kita laksanakan yang inilah diajar kita dalam Islam apa-apa amal yang kita buat yang nak lihat baik nilai hebat amal itu khairul amal adwamuha wa in Allah, sebab baik amal itu kita buat adwamuha dawam ada konsisten kita buat dalam bentuk berterusan wa kalaupun kalau pun kita boleh buat sikit tapi buat dalam bentuk berterusan Jangan bulan Ramadhan ya kita bangun siang malam. Ha, siang baca Quran anak khatam yang khatam saja tu pun ramai dia main majlis khatam baca Quran lah. ini dia orang gedak kata pulun bulan Ramadhan ini pulun habis-habisan bulan Keluar aja bulan Ramadan habis. Nah. Oh, tu. Dia heboh. Orang-orang surau pun hilang. Hilang. Semua tak repot polis je. Ya. Penuh. Lepas tu hilang. Tinggal lima 6 sahaja Surau ni okey lah. lah. Sengah, -sengah surau tu tinggal lima 6 sahaja Jadi bukan caranya caranya kita adu muha wa in qalla walaupun sikit tapi biar berterusan kalau banyak boleh berterusan lagi baiklah sebab itulah dalam bulan Ramadan ini kita sebut tadi bulan kemenangan supaya kita menang bukan menang sekejap lepas itu habis kita menang bulan Ramadan kita dapat teruskan di bulan-bulan yang lain Bukan bulan Ramadhan kita pulun habis. Pukul berapa masuk? Tak masuk? Nak masuk dah. Oh. Baru nak masuk poin. Hmm. Hmm. <laughs> tak mahu kita boleh kena berhenti di sini. Yang baik itu daripada Allah SWT. <coughs> Jadi teruskanlah amalan-amalan kita. Dalam bulan-bulan yang sebelah bulan Yang baik itu daripada Allah SWT. الحمد لله رب العالمين السعيد اللهم انك تعلم ان هذه الخلق قد اجتمعت على محمد و على